Kemudian kita baca hadis yang ke-30. Kita baca hadis yang ke-30 tentang, boleh tengok muka surat 122. Bismillahirrahmanirrahim. Pagi ini special sikit, dua hadis. Ni kali pertama baca dua hadis. Kita tengok, siapa yang ada tasbih boleh keluarkan tasbih sekarang. Saya ada tasbih, tuan-tuan ada tasbih, keluarkan tasbih. Saya tak tahu waktu macam ni ada orang ke tengok ke saya seorang-seorang. Hadis yang ke-30, tajuk hadis ni, yang ni best tuan-tuan, hadis ni pun best. Masya Allah, seronok. Seronok apabila kita dapat ilmu tu dan Allah pilih untuk bagi hidayah kepada kita, itu dua kali seronok. Sebab tu apabila tuan-tuan dapat melakukan satu-satu ibadah, puji Allah. Sebut macam ni, alhamdulillah, terima kasih Allah sebab bagi hidayah untuk aku amalkan dengan ibadat ni dan ilmu ni. Tuan-tuan rajin puji Allah, terima kasih dengan Allah, Allah akan ikat nikmat itu dalam hidup tuan-tuan. Kita boleh semayang tuan-tuan, habis semayang, selepas tu kita istighfar. Dalam masa yang sama kita kata, alhamdulillah, terima kasih wahai Allah atas nikmat iman dan nikmat boleh beribadah kepada kamu. Sekali je, lintas sekali je, cukup. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis ke-30, tajuk hadis itu ialah zikir yang menghapuskan dosa walaupun sebanyak buih di lautan. Dia zikir ni sebut 100 kali. 100 tu Nabi yang sebut, Nabi yang tetapkan. Kalau 90 dia tak dapat fadilat zikir ni, 101 tak dapat. 100. Sebab Nabi spesifikkan angka tersebut. Tuan-tuan, Nabi spesifikkan angka itu daripada Rasulullah. Yang ni tak, dia tak boleh mereka-mereka. Kita tak boleh habang kat orang buat 36 boleh kot. Tok guru tak boleh. Dia tak macam solat duha. Kalau tok guru tu dia ada anak murid, dia akan suruh kamu buat dua aja, kamu jangan buat banyak. Atau ada sebab, boleh. Tu ikut kan tok guru tu. Dia, seorang yang anak murid, dia kata kamu dah kena buat 6 kan. Lazimi 6 selama 2 tahun. Buat 6 kan. Itu tok guru yang membimbing rohani. Dia panggil tu, dia panggil apa nama ni? Murabbi, yang membimbing rohani kita. Tapi kalau macam ni Nabi sebut 100, buat 100. Kalau Nabi sebut subhanallah lepas solat 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, dia tak boleh 37. Walaupun tok guru tu sebut 37, buat yang macam Nabi sebut juga, 33. Dia yang tu dia tak boleh ubah. Yang Nabi